Hai semua. Okey, untuk tutorial kali ni saya buat atas permintaan orang. Dia nak saya buat tutorial drop fade haircut. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okey, kepada yang masih belum subscribe saya, sila subscribe sekarang dan jangan lupa untuk tekan button like sekali. Okey, untuk tutorial kali ni saya buat atas permintaan salah seorang daripada student saya. Dia minta untuk saya buat tutorial drop fade. Untuk di bahagian tepi, step pertama saya menggunakan tapak nombor 2. Saya ambil di keliling tepi dan belakang. Step yang kedua, saya menggunakan nombor 0 untuk buat marking drop fade. Okey, marking drop fade ni dia berbeza sedikit dengan medium, low dan high fade. Untuk drop fade di bahagian depan kita ambil tajam ataupun melengkungkan sikit. Untuk marking di bahagian belakang sama seperti low fade. Okey, step seterusnya saya menggunakan tapak kosong buang rambut di bahagian bawah marking. Step seterusnya, step yang keempat, saya menggunakan satu open. Okey, untuk satu open ni kita ambil ketinggian daripada marking tu dalam 1 inci. Dan untuk yang di bahagian depan tu, bahagian yang tajam tu, kita tinggalkan dahulu. Untuk step yang kelima, saya menggunakan 0.5 open, ambil di bawah 1 open. Ni jenis rambut halus. Untuk fade agak susah sikit lah untuk rambut halus ni. Tapi dia punya marking atau garisan tu senang kita nak hilangkan. Untuk step yang keenam, saya menggunakan 0.5 close. Saya blend di bahagian marking. Sekarang kita dah masuk step untuk menghilangkan marking ataupun garisan. Untuk step yang ni kita perlu berhati-hati sebab kalau kita terlajak nanti kosong tu akan jadi tinggi.
step seterusnya saya menggunakan kosong, open dan close. Untuk yang ni saya blank pada bahagian yang masih ada nampak garisan. Kemudian untuk di bahagian depan yang kita tinggal tadi, kita boleh nipiskannya menggunakan satu open. Untuk step seterusnya saya menggunakan gunting layer untuk layer di bahagian hujung rambut untuk smoothkan lagi fade. Okey, lepas siap di bahagian tepi, kita boleh gunakan trimmer untuk buat bentuk outline. Ini adalah tambahan. Dia minta saya untuk buat line di bahagian tepi kiri dan kanan. Okey, untuk drop fade ni kita tak perlu buat line. Seperti biasa, lepas kita dah guna trimmer, kita boleh start mencukur. Sebelum tu pastikan kita letak sikit air untuk mudahkan kita mencukur. Untuk di bahagian line ni saya menggunakan shave gel. Ni senangkan lagi untuk cukur.
Okey, sekarang kita dah masuk ke step yang terakhir. Sekarang kita keringkan rambut dan bentukkan rambut. Untuk sebarang pertanyaan, anda boleh komen di bahagian bawah ataupun terus direct WhatsApp saya. Saya berharap video saya kali ini dapat beri manfaat kepada anda semua. Okey, semoga kita bertemu lagi di tutorial akan datang.